ini cikgu akan kongsikan dengan anda cara menulis ulasan dengan hanya 10 minit sahaja betul dan tepat sekali 10 minit sahaja untuk anda menulis ulasan yang baik dan cemerlang untuk itu baiklah murid-murid sebelum kita meneruskan pelajaran pada hari ini mari kita lihat dahulu apakah objektif pembelajaran pada hari ini. Pada hari ini, murid-murid perlu dapat mencatat maklumat tentang sesuatu perkara dari pelbagai sumber dan dapat menulis ulasan tentang bahan yang ditonton dengan betul. Baiklah murid-murid, hari ini cikgu akan kongsikan empat langkah yang sangat mudah untuk anda membina ulasan. Ya, empat langkah yang sangat mudah. Baiklah, langkah yang pertama. Anda perlu teliti soalan selama satu minit. Apa yang perlu anda buat? Anda perlu kenal pasti kata kunci yang terdapat dalam soalan. Hmm. Seterusnya, langkah dua. Anda perlu menggunakan teknik sushi. Untuk ini anda perlukan masa selama 4 minit. Apakah itu sushi? Sushi adalah isi tersurat iaitu anda tiru dan salin dan si pula adalah isi tersirat iaitu yang perlu anda fikir dan tambah. Baiklah, langkah 3 pula adalah teknik pasta. Untuk teknik ini kita perlukan masa selama lima minit. Untuk teknik ini, anda perlu masukkan penanda wacana dan juga kata bantu. Dan anda dikendaki untuk menulis semula ulasan dalam bentuk satu, dua atau tiga perenggan. Dan langkah yang terakhir adalah 2S iaitu semak dan semak. Anda perlu semak semula karangan anda yang lengkap. Pastikan tiada kesalahan ejaan, penggunaan perkataan yang betul dan ayat yang gramatis. Baiklah murid-murid, ini adalah soalan pada hari ini. Mari kita teliti soalan dengan betul. Setiap orang perlu mengamalkan gaya hidup sihat dalam kehidupan seharian. Berdasarkan gambar di bawah, tulis ulasan tentang amalan gaya hidup sihat dalam bentuk perenggan. Baiklah murid-murid, kita diberi satu rajah tentang gaya hidup sihat dan terdapat tiga maklumat yang terdapat dalam gambar tersebut iaitu yang pertama, tidur yang mencukupi, yang kedua, makan makanan berhasiat. Dan yang ketiga, bersenam dan bersukan. Baiklah, setelah kita membaca soalan, mari kita ingat semula empat langkah mudah. Langkah yang pertama, apa yang perlu kita buat? Baiklah, murid-murid, mari kita lihat langkah satu. Step satu, kena pasti kehendak dan kata kunci soalan. Baiklah murid-murid, ini adalah kehendak dan kunci soalan. Mengapa kehendak soalan penting? Contohnya, seperti yang cikgu telah bulatkan, kita dapat kena pasti bahawa soalan ini mengkehendaki kita untuk menulis ulasan. Ini untuk membezakan murid-murid sama ada soalan ini kamu perlu tulis ulasan ataupun bina ayat. Dan Perkataan yang cikgu gariskan dengan garisan merah adalah kata kunci soalan yang akan membantu anda untuk menulis ulasan dengan cemerlang. Dan perkataan yang cikgu kotakkan berwarna merah, cikgu gantikan dengan perkataan ini. Jadi, daripada kehendak dan kata kunci soalan ini, apa yang dapat kita bina? Ha, kita dapat bina bahagian pendahuluan ulasan. Jadi bahagian pendahuluan ulasan ini adalah seperti ini. Setiap orang perlu mengamalkan gaya hidup sihat. Gambar di bawah cikgu ganti dengan ini. Gambar ini menunjukkan amalan gaya hidup sihat. Cikgu tambahkan ayat di bahagian belakang dalam kehidupan seharian mudah bukan Baiklah murid-murid daripada bahagian pendahuluan ulasan pula kita lihat apa yang boleh kita bina daripada bahagian pendahuluan ini Baiklah murid-murid setelah kita kenal pasti pendahuluan ulasan kita boleh bina bahagian penutup ulasan Daripada bahagian pendahuluan ini Bahagian penutup ulasan boleh dibina dengan menggunakan kata kunci suka sama ada anda menggunakan kata hubung supaya, kata hubung untuk, kerana atau agar. Pilih salah satu untuk membina ayat di bahagian penutup ulasan. Jadi, mari kita lihat bagaimana bahagian pendahuluan ulasan boleh menjana Idea penutup ulasan. Bagi yang penutup ulasan, kita boleh gunakan perkataan penanda wacana kesimpulannya, tuntasnya, konklusinya. Kita ambil kata bantu, kita perlu buat apa mengamalkan gaya hidup sihat dalam kehidupan seharian. Untuk saya ambil daripada kata kunci suka ini, dan ini adalah ayat yang dijana menjamin kehidupan yang sehat dan cergas. Jadi, kita telah dapat bahagian pendahuluan dan penutup ulasan. Mudah bukan? Baiklah, murid-murid, setelah kita selesai langkah satu ataupun step satu, mari kita lihat step yang kedua ataupun langkah dua. Kenal pasti sushi. Hmm, sedapnya. Bukan sushi makanan, tetapi isi tersurat dan tersirat. Ini adalah maklumat yang pertama daripada gambar yang pertama dalam soalan tadi. Kita dapat kenal pasti maklumat tidur yang mencukupi dan gambar seorang murid ataupun budak sedang tidur. Jadi daripada maklumat ini bagaimana kita hendak menjana idea tersurat ingat idea tersurat adalah kita perlu tiru dan salin jadi ini adalah maklumat isi tersurat anda hanya perlu tiru dan salin tulis semula tidur yang mencukupi sekarang kita pergi pula bahagian C iaitu tersirat yang ini anda perlu fikir dan tambah. Anda perlu menggunakan kata kunci suka iaitu kata hubung supaya untuk kerana agar untuk menjana idea anda. Jadi, untuk maklumat ini, idea tersirat yang boleh kita tulis adalah sekurang-kurangnya 8 jam sehari supaya kita ambil kata hubung supaya supaya apa kenapa perlu tidur 8 jam sehari kita mendapat rehat yang secukupnya jadi ini adalah maklumat tersirat yang kita perlu fikir dan tambah baiklah Daripada bahan yang pertama, kita dapat maklumat tersurat tidur yang mencukupi, maklumat yang tersirat sekurang-kurangnya 8 jam sehari supaya kita mendapat rehat yang secukupnya. Jom kita tengok pula maklumat yang kedua. Baiklah, maklumat yang kedua pula adalah gambar seorang budak sedang makan. Dan di situ tertulis perkataan makan makanan berhasiat. Jadi kita murid-murid dapat kenal pasti mana satu maklumat tersurat. Hmm, betul. Tepat sekali. Seperti yang cikgu cakap, tiru dan salin. Maklumat tersurat anda hanya perlu tiru dan salin. Jadi maklumat tersuratnya adalah makan makanan yang berhasiat. Dan untuk menjana isi tersirat kita perlu menggunakan kata kunci suka apa itu suka supaya untuk kerana agar pilih salah satu dan daripada kata kunci ini idea tersirat yang boleh kita jana adalah berpandukan piramid makanan agar badan mendapat zat yang cukup Ha, berdasarkan maklumat gambar kedua, kita dapat kenal pasti isi tersurat makan makanan yang berhasiat dan isi tersirat berpandukan piramid makanan agar badan mendapat zat yang cukup. Seterusnya, kita teruskan dengan maklumat yang ketiga yang terdapat dalam soalan adalah Gambar dua orang budak sedang bersenam dan bersukan. Jadi murid-murid perlu ingat isi tersurat adalah apa yang perlu awak buat. Tiru dan salin. Jadi isi tersuratnya bersenam dan bersukan. Untuk menjana idea tersirat. Cikgu ingatkan sekali lagi kita gunakan kata kunci suka. Supaya untuk kerana agar untuk menjana idea tersirat. Jadi isi tersirat untuk maklumat ketiga ini adalah untuk menyehatkan badan dan mengekalkan stamina. Ha, macam mana murid-murid? Mudah bukan teknik sushi ini? Ingat makanan, ingat sushi, ingat tersurat dan tersirat. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan step tiga ataupun langkah ketiga iaitu PASDA. Ha, apa yang perlu anda ingat bahagian ini? Perlu masukkan penanda wacana dan kata bantu. Mari kita lihat apa itu PASDA. Baiklah murid-murid, inilah dia jadual PASDA. Kita dapat membina pendahuluan dan penutup dengan menggunakan langkah satu. Sekarang mari kita lihat apa itu pasda. Okey, P yang pertama. Tengok ini, pertama P untuk pendahuluan. Okey, A untuk antara atau antaranya. S untuk seterusnya S yang kedua untuk selain itu D untuk di samping itu A untuk akhirnya atau akhir sekali dan K untuk konklusinya kesimpulannya ataupun tuntasnya. Ha, boleh pilih antara tiga. Jadi inilah yang cikgu beritahu tadi, perlu ada penanda wacana dan untuk jadual ini juga kita perlu masukkan kata bantu. Okay, kata bantu yang cikgu gunakan adalah kita mestilah, kita perlulah, kita haruslah, kita wajarlah, kita hendaklah. Baiklah murid-murid, setelah kita mengenal jadual pasdag sekarang mari kita lihat bahagian isi tersurat dan tersirat baiklah untuk ini kita telah dapat menjana pendahuluan dah ada penutup kita dah ada langkah sebelum ini langkah dua kita dapat kenal pasti isi tersurat yang pertama kita dapat kenal pasti isi tersirat yang pertama kita juga dapat kenal pasti isi tersurat yang kedua dan kita dapat kenal pasti isi tersirat yang kedua dan untuk isi tersurat dan ketiga di mana kita perlu letak kita perlu letak di bahagian bawah di bahagian akhirnya isi tersirat tersurat yang ketiga dan isi tersirat yang ketiga hmm murid-murid ada dua kotak kosong betul bukan perlu tak perlukah kita isi tidak perlu kerana bahan soalan tadi hanya ada tiga maklumat. Jadi, untuk dua bahagian kotak ini, kita biarkan kosong. Anda semua jelas? Bagus. Jom kita teruskan untuk langkah yang seterusnya. Baiklah, murid-murid. Setelah kita kenal pasti semua maklumat yang terdapat dalam jadual pasta itu lengkap. Apa yang perlu kita buat? Kita perlu tulis semula dalam bentuk perenggan. Cikgu ingin ingatkan sekali lagi, anda boleh tulis ulasan dalam satu, dua atau tiga perenggan. Hmm, jom kita tengok apa jawapan lengkap bagi soalan tadi. Ha, inilah jawapan lengkapnya. Ini adalah bahagian pendahuluan. Okay, setiap orang perlu mengamalkan gaya hidup sihat. Gambar ini menunjukkan amalan gaya hidup sihat dalam kehidupan seharian yang telah kita jana menggunakan langkah satu. Dan ini adalah bahagian perenggan sushi. Isi tersurat dan tersirat. Kita masukkan penanda wacana dan kata bantu. Okay, lihat jawapannya. Antara amalan gaya hidup sihat ialah kita mestilah kata bantu mendapat tidur yang mencukupi isi tersurat sekurang-kurangnya 8 jam sehari supaya kita mendapat rehat yang secukupnya isi tersirat titik seterusnya penanda wacana yang kedua kita perlulah kata bantu kedua makan makanan yang berhasiat isi tersurat Berpandukan piramid makanan agar badan mendapat zat yang cukup. Isi tersirat yang kedua. Titik. Dan akhir sekali, penanda wacana ketiga. Kita hendaklah kata bantu ketiga, bersenam dan bersukan. Isi tersurat yang telah kita peroleh sebentar tadi untuk menyehatkan badan dan mengekalkan stamina. Ini adalah isi tersirat. Dan perenggan terakhir kesimpulannya, kita perlu mengamalkan gaya hidup sihat dalam kehidupan seharian untuk menjamin kehidupan yang sihat dan cergas. Ini telah kita jana dalam langkah satu. Baiklah murid-murid, itulah jawapan yang lengkap untuk menulis ulasan yang baik. Bagaimana? Mudah bukan? Ingat empat langkah yang mudah. Hmm. Baiklah murid-murid, ingat, ingat, ingat empat langkah yang mudah. Empat step. Step satu, teliti soalan berapa minit? Satu minit. Apa perlu kita buat? Kenal pasti kata kunci. Step dua, kenal pasti sushi. Apa itu sushi? isi tersurat dan tersirat. Step 3. Salin semula maklumat dalam perenggan PASDA. Dan step yang keempat ataupun yang terakhir, 2S iaitu semak dan semak. Kenapa cikgu ulang perkataan semak? Supaya anda semua semak dan semak supaya tiada kesalahan dari segi ejaan, struktur, ayat, perkataan dan tanda baca. Ha, bagaimana murid-murid? Mudah bukan? Hanya 10 minit sahaja untuk anda menulis ulasan dengan baik. Jadi, ingat empat langkah mudah. Ingat sushi, ingat pasta, Ingat, dua S, semak dan semak. Jadi itu saja perkongsian cikgu pada hari ini. Cikgu dah harap perkongsian cikgu dapat membantu anda semua untuk skor bahagian ulasan ini dengan markah yang baik dan cemerlang. Jadi itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Bye!